给一个。差不多。没我。Mission accomplished. Fire the hole. You like makan. Headshot. Mission accomplished. Mission accomplished. Bad. Ui, tiga orang lebih. Babi tu. Tak mati tu. Has been planned. Mission failed.
dulu lagi. Eh, babi. Mission accomplished. Setan babi apa? Bapak dia dia besar. Babi tu leperiru ni tak ada.
bomb has been planted. Babi lah. Kena lah bangang tu pelompat. Stuck lah tu. Okay, gila. Babi, jangan lo! Mati!